Tengok ni, bawah ni banyak ikan. Tapi ikan kecil-kecil ke tak. Dalam 4 meter. Okay guys, so kalau korang baru tengok video yang aku upload sebelum ni, aku akan letak link kat atas ni. Okay, so dalam video tu kalau korang perasan ada fish finder ataupun ada orang kata GPS lah. So dekat sebelah kiri ni ada GPS atau fish finder. Okay, so video hari ni kita akan buat unboxing dan juga installation dekat kayak untuk fish finder. So ni dia fish finder dia, Garmin Striker Plus 4. Okay, so sekarang kita ada Garmin Striker Plus 4 sekali dengan transducer lah. So ni Striker Plus 4 plus transducer. Kita ni spek dia, display dia 4.3 inci. Okay, transducer yang datang ni dia dual beam, maknanya dia ada yang ada dua option. Aku pun tak berapa terror sangat lagi nak explain option ni. So sebab aku pun baru first time nak guna ni. Okay, so jom kita tengok apa ada dalam box. So first korang buka, dia akan ada manual. Dan actually dia ada satu kotak tapi aku dah buang lah. Satu kotak untuk letak dia punya fish finder Garmin. Nampak muka aku. Hai. So ni fish finder dia. Saiz besar dalam ni. Okay, then dalam box pun dia ada kabel power. Kabel power, dan dia ada dia bagi kabel tie. Ini mount dia, tempat nak pasang kabel tie. Dan ada base dia, ada transducer. Okay, so ni transducer dia, rupa transducer. Okay, so unit ni bagi yang korang tak tahu, unit ni yang akan tembak sonar ataupun menghantar signal dalam air lah. So unit ni yang membaca kedudukan ataupun position ikan dalam air ataupun structure dalam air lah. So ni lah orang panggil sonar dalam ni lah, ataupun transducer lah dia punya nama unit dia. Okay, so ada mount untuk thruster. Ni pasang dekat body thruster. Dan satu lagi dia ada bagi skru lah, skru untuk pasang. Ada instruction cara nak pasang apa. So yeah, so ni lah rupanya. Okay, so untuk fish finder ataupun untuk model ni lah, biasanya kebiasaan dia akan pakai bateri 12 volt. Okay, so untuk bateri ni biasanya orang akan pakai bateri motor lah. Ni bateri yang saya beli, dipanggil SLA battery, sealed lead acid punya bateri. So dia ada dua terminal macam biasalah. Okay, so lepas tu power cord dia dia akan datang dengan ada 4 wayar. 1, 2, 3, mana satu lagi? Betul lah, 4. Okay, so yang untuk power korang akan guna dua kabel sahaja, hitam dengan merah. Yang biru dengan brown ni korang takkan guna. So akan pakai dua ni je lah, dua ni sahaja. Okay, dan ikut keselesaan, ada orang suka pakai clip, tapi aku suka pakai ni, apa benda namanya aku tak tahu, tapi connector biasa dia pakai untuk speaker. Boleh cari kat kedai elektronik. So korang boleh, aku tak sure nama dia apalah, connector lah kot kan, connector nak sambung dekat bateri. Okay, so kita cuba test pasang kejap.
Okay, so sekarang kita akan sambung. Aku tak buat permanent lagi sebab nak test dulu tengok jadi ke tak. So merah pasang kat merah, hitam pasang kat hitam. Korang tak perlukan sijil electrical engineering pun. Aku pun tak ada. Contohnya lah. Dan kita pasang kat belakang. Untuk power mana? Jom kita on. Okay. So dia ada menu je lah. Cegah sangat lah pula. Tak tahu kau nampak tak ni? Okay, boleh nampak lah. Okay, so kalau sekarang ni kau nak tengok dia punya display dia, memang tak boleh sebab aku tak pasang lagi transducer ni. So kita akan tengok dia punya mana kita pasang simulator. Okay. So rupa dia macam ni. Tu dia. Okay, so ni expected display lah nanti atas air. Dia ada kedalaman, ada suhu, betul, ada speed, ada dia punya voltage. Voltage bateri sekarang, so sekarang 12.8 dan ada masa lah. Okay, so untuk setting ni aku, sebab aku noob lagi kan, aku baru guna, so aku buat untuk keluar ikon ikan. Okay, so ni lah rupa dia. Okay, untuk method ni kita akan buat dia panggil in-hull transducer method ataupun true hull. Maknanya kita akan letakkan transducer dekat dalam body kayak. Okay. Untuk method ni ada yang suka, ada yang tak apa suka. Tapi saya suka method ni sebab kita letak transducer di dalam kayak dan tak ada halangan di luar, ataupun kalau terlanggar ke apa, transducer ni tak rosak. So method dia, kita akan letak dia di dalam kayak macam ni. Kita akan seal dia dekat sini, lebih kurang macam tu. Dan kita akan buat satu wall ataupun satu dinding tempat lah untuk dia touch tu menggunakan pati. Okay, so first kita akan tanda dulu kawasan dia. Okay, so sekarang kita dah tanda dekat sini. Dan kita akan ambil kertas pasir. Kita akan buat kasar sikit sini bagi surface profile, so pati tu boleh melekat dengan baik. So kertas pasir. Okay, so kita akan gunakan yang ni saya beli di hardware. Ni je yang ada, so pakai ni lah. Okay, so lepas kita dah buat wall ataupun macam perigi lah, tak telaga apa ikut sekati lah kau nak panggil apa. So kita akan biarkan dia kering dan pastikan dia betul-betul kering. So nanti lepas ni kita akan isi dengan silikon dan kita akan letak transducer dia. So kita tunggu dia kering. Ada kucing. Oi. Okay, so ni dah lepas semalaman. Dia punya pati kat luar dan tengah ni saya isi dengan silikon, white silikon. Kenapa saya guna white silikon, saya pun tak tahu. Actually sama je, korang guna silikon apa pun boleh, tapi sebab ada terbaca manual dia kata jangan gunakan RTV silikon. So saya gunakan white silikon. Okay, so silikon pun dah keras elok.
dan tak bergerak. Rasa tu. Okey, tapi nanti saya akan buat satu layer lagi tape. Saya akan tape dekat dia punya body, so dia tak bergerak-gerak lah. Sebab kadang-kadang saya bawa transport kayak terbalik, so takut dia tercabut. So untuk security, extra power tu, saya akan lekatkan dengan satu lagi layer duct tape warna biru, matching dengan kayak. Alright. Okay, so untuk battery unit pun akan dalam kayak juga. Saya beli bekas waterproof ni dekat Mr. DIY. So saya dah sealkan bekas ni elok-elok, dan kucing pun datang merayap sekali lagi. Kau memang, aku buat video kau suka datang kan? Kau dah masuk dalam video kan? Cakap elok cepat, cakap. Comel lah kau ni. So dah seal. So ni pun akan letak dalam kayak. Okay, so battery case ni pun saya akan lekatkan juga dekat body kayak. Sebab saya tak nak bateri kan berat. So saya tak nak dia gerak ke depan ke belakang, so nanti dilanggar transducer rosak ataupun tercabut lah. So kita akan securekan dekat body kayak juga. Box pun dah secure, transducer pun dah secure. Boleh lah, tak kemas mana tapi boleh berjalan. Dan titik warna biru nampak macam. Okay, so sekarang kita akan test pasang bateri. So jom. Dalam bekas dia, kita akan sambungkan. Yang hitam-hitam, yang merah-merah, macam tu je. Right. Okay, so letak bekas macam ni. Masuk-masukkan wayar dia, dia penutup. Right, jom pergi sana lah. Okay, so yang kabel merah ni untuk power. So kita akan pasang ikut dia punya bentuk dia. Okay, dan yang hitam untuk transducer. Right. So jom test tengok boleh on ke tak. Dia menyala. Okay, jadi. Cepat. Kita punya test on water jadi. Tapi dia ada noise sikit lah. Noise sikit rasa daripada bentuk. Sebab bentuk transducer, bentuk body dekat saya letak transducer tu. So ada noise sikit lah. Ada noise tapi ikan yang distinct dia boleh detect lagi lah. So jom kita carikan. Okay guys, so itu saja video untuk kali ini. Method yang saya tunjukkan ni is bukan orang kata the best, the ultimate method lah, tapi ia method yang saya suka. Okay, so untuk give detail explanation on the fish finder, saya tak boleh nak detail lagi lah sebab saya pun baru guna berapa kali je. Baru guna sekali. So nak detail all the function tu belum lagi, mungkin dalam video akan datang. So saya akan explain dalam video akan datang cara untuk guna dan apa function untuk setiap tu lah. Tapi bagi masa untuk saya test dulu, saya menggodek-godek dulu ya. So seperti biasa, jangan lupa untuk like, share dan subscribe kalau korang belum subscribe lagi. Dan kita akan jumpa next video.